TV KPM Ke negeri Siam membeli gajah buat tunggangan tuanku sultan Tak pernah diam elak dijajah rela berkorban tegakkan kedaulatan Terbang burung rendah sekawan sayap melebar membelah angkasa pantang undur maruah pahlawan tegak pendekar lincah perkasa Indah berbalam si awan petang berarak di celah pohon cemara. Assalamualaikum cikgu selamat datang. Murid-murid semua dah bersedia ke? <laughs> Assalamualaikum dan salam sejahtera. Teras di TV KPM hari ini murid-murid akan belajar kesusasteraan Melayu komunikatif berkisarkan kisah hang tuah. Tapi sebelum tu Kak Yuyu nak ingatkan kita ni perlu patuh SOP dalam keadaan sekarang. Sentiasa memakai pelitup muka, kerap membasuh tangan dan juga menjaga penjarakan fizikal di mana juga kita berada. Kalau tadi kita dah dengar Tuan Empunya Badan berpantun, kita nak berkenalan dengan lebih lanjut dengan Cikgu Syam. Ayuh, sama-sama kita saksikan profil guru hari ini. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Jadi hari ini sebelum kita memulakan kelas kita, kita ya. perlu patuh kepada SOP dengan ini. Ah, kru penerbitan Didik TV telah menyediakan gel pembasmi kuman ini. Okay, Cikgu boleh mulakan you. terlebih dahulu. Okey, saya pakai. Okey, basmi Baik. pembasmi kuman. Kemudian giliran okay. saya pula. Okay. Ah, Inilah dia, kita apa-apa pun mesti patuh SOP. ya. Jadi Cikgu, hari ini apa yang kita nak belajar? Okey pada pagi ini, Yuyu, okey kita akan uh, belajar bersama-sama dengan cikgu Syam pada pagi ini. <tuh> okey uh, kalau anda lihat di sini itu tajuknya ialah kesusasteraan Melayu komunikatif 2216/1 genre nya ialah prosa klasik yang mana cikgu Syam memilih tajuk iaitu sastra epik <tuh> okey iaitu hang tuah diutus Okey, Cikgu. Jadi, kita tak berdua di studio hari ini. Kita turut ditemani oleh enam murid-murid juga dari Kelantan. Yeah, Ayo, sama-sama kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum, adik-adik. Apa khabar? Sehat semua? Sehat, ya? Baik, kita akan berkenalan dengan mereka. Kita mulakan dengan Rita Sabrina. Rita mungkin boleh kenalkan nama penuh dan mungkin cita-cita juga. Silakan, Rita. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Rita Sabina binti Sabar Izahab. Um, saya ingin menjadi seorang kontraktor. Wah, nak jadi kontraktor? Tak pernah saya terfikir ketika masih belajar nak jadi seorang kontraktor. Seterusnya, kita bersama dengan Nur Atira. Atira, kenalkan diri dan juga cita-cita. Silakan Atira. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Atira Alia binti Muhammad Lukman daripada Sekolah Datuk Mahmud Paduka Raja 1 Tanah Merah Kelantan. Cita-cita ingin menjadi seorang pencarah. Wah, wow, inilah satu kerjaya yang mulia ya cikgu. Ya. Seterusnya kita berkenalan dengan Muhammad Mukri. Mukri silakan kenalkan diri dan juga cita-cita. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mm, -mm okay, Mukri kurang jelas tapi Mukri boleh betulkan mikrofon untuk pembelajaran selepas ini. Kita berkenalan pula dengan Muhammad Adli Mirza. Silakan Mirza, nama dan cita-cita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang saya. Saya Muhammad Adli Mirza bin Makrofi daripada sekolah SMP Datuk Mahmud pada Kera Bersatu, Tanah Merah Cita-cita mahu menjadi askar. Mahu menjadi askar. Semoga tercapai cita-cita itu. Kita terus dengan Junaida. Silakan adik. Nama dan cita-cita. Hai, Assalamualaikum nama dan, cita -cita. dan selamat sejahtera. Nama saya Junaida binti Osman dari SMK Datuk Mahmud Paduka Raja satu Tanah Merah, Kelantan. Cita-cita saya nak jadi doktor. Ah, nak jadi doktor. Seronok kak Yuyu dengar. Dan ah, last but not least terakhir sekali kita ada Nur Inshirah. Inshirah kenalkan nama penuh dan juga cita-cita. Silakan. Assalamualaikum dan salam, sejahtera. Nama saya Nur Ishra Maisara binti Muhammad Zaidi dari SMK Datuk Mahmud Paduka Raja 1, Tanah Merah Kelantan. Cita-cita nak jadi polis. jadi polis, cikgu. Jadi cikgu sedikitlah sebelum kita berehat, cikgu mungkin boleh terangkan apakah kisah hang tuah yang kita nak kongsikan dengan murid-murid hari ini. Okey, Yu Yu sebelum itu ya, kita tengok. Okey, sebelum itu kita tengok dah terlebih dahulu standar uh, standard kandungan dan juga standard pembelajaran pada hari ini okey murid-murid okey yang pertama sekali ialah 1.2.3 di mana kita mengenali dan memahami prosa tradisional okey jadi bila sebut prosa tradisional anak-anak pelajar tentu tahu buku teks yang perlu kita guna ialah buku teks nilai insan dan dalam buku teks tersebut ada tiga tajuk prosa tradisional yang anak-anak pelajar perlu faham iaitu sastra panji, sastra hikayat dan juga sastra epik Namun pada pagi ini Cikgu Syam akan bawa satu tajuk yang akan kita bincangkan sama-sama pada pagi ini Yuyu ialah sastra epik. Mm -mm. okay uh, sastra epik. Jadi untuk standard pembelajaran pada pagi ini ialah Cikgu Syam memilih ah uh, standard pembelajaran yang pertama sekali ialah membincangkan watak dan perwatakan. okay iaitu watak dan perwatakan tak lain tak bukan seantero dunia kenal siapa itu watak dan perwatakan beliau mm -mm. iaitu ialah Hang Tuah. Laksmana Hang Tuah. Kemudian yang kedua ialah menghuraikan teknik plot, okey. Uh -huh. Kemudian standard pembelajaran yang ketiga Yuyu hari ini ialah kita akan membincangkan nilai yang terdapat dalam sastra epik yang kita kaji. Baik, murid-murid akan dengar lebih penjelasan selepas ini dalam kelas kesusastraan Melayu komunikatif. Sebelum itu, apa kata kita dengar dulu pandangan murid-murid tentang mata pelajaran hari ini. saya mengerti subjek KMK kerana subjek ini memberi unsur pengajaran kepada saya. Selain itu, subjek ini juga mudah untuk sukai dalam peperiksaan. Malahan, subjek ini juga perlu disokong oleh pelajar supaya dapat mempelajari nilai murni yang bermanfaat. Saya meminati subjek KMK iaitu kesusahan seteraan Melayu Komunikatif kerana subjek ini banyak mengajar saya tentang nilai-nilai murni dan syarat dengan pengajaran yang sangat bermanfaat. Selain itu, saya amat kagum kerana berpeluang memasuki kelas aliran ini. Saya sangat menanti subjek KMK kerana dapat memudahkan saya untuk memahami unsur-unsur seni yang dapat memanusiakan manusia. Selain itu, setiap karya yang dikeluarkan oleh sastrawan mempunyai pelbagai pengajaran dan nilai murni yang sangat bermanfaat. Itu dia pandangan daripada murid-murid daripada sekolah SMK Sri Kiambang, Kelantan. Jadi kita berhenti berehat seketika, masuk kelas lepas ini, kekal fokus. Kembali lagi selepas ini, teras didik TV KPM. Him. Kelas Didik TV KPM, kita masih dalam kelas kesusastraan Melayu Komunikatif bersama Cikgu Syam dari SMK Sri Kiambang. Jadi, murid-murid tumpukan perhatian kerana kita nak mulakan kelas dah. Saya serahkan kepada Cikgu Syam. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Yuyu. Okey, dan semua anak-anak pelajar pagi ini, Cikgu Syam mendoakan supaya anda semua sehat dan boleh mengikuti sesi pembelajaran kita pada pagi ini. Okey. Jadi Cikgu Syam teruskan tanpa membuang masa iaitu Uh, kita nak masuk pada satu cerita yang mana Cikgu Syam faham anak-anak pelajar telah pun menguasai ceritanya tapi pada pagi ini Cikgu Syam akan menerangkan sekali lagi okay, tentang uh, sinopsis ataupun ringkasan cerita uh, pada pagi ini. Okay. Okay. Jadi untuk sastra uh, epik Okay, Laksamana Hang Tuah diutus ke Siam. Okay, uh, kita melihat sinopsis atau ringkasan ceritanya ialah di mana Laksamana Hang Tuah telah dititahkan oleh Raja Melaka. Okey, tujuan apa laksamana Semana Hantuah diutuskan ke, uh, oleh Raja Melaka ke benua Siam? Tujuannya tak lain tak bukan ialah untuk membeli enam ekor gajah. Okey, ekor gajah di mana ketika Laksmana berada di benua Siam, Laksmana sangat disukai oleh raja dia iaitu Raja Prachau. Kerana Laksmana Hantuah ni uh, merupakan pembesar Melayu yang pandai bertutur bahasa Siam dan bijak menewaskan musuh Siam. Kalau Cikgu Syam kemukakan satu soalan pagi ini, siapakah musuh Siam yang berjaya ditewaskan oleh Laksamana Hang Tuah? Okay. Cikgu Syam nak tahu jawapan daripada anak-anak pelajar pada pagi ini. Siapakah musuh Siam yang berjaya ditewaskan oleh Laksamana Hang Tuah? Siapakah agak-agak dia? Siapa yang boleh jawab? Mungkin boleh angkat tangan dan tekan mikrofon. Silakan. Siapakah musuh Siam? Soalan ini secara spontan Cikgu Syam bagi. Okay, sebagai uh, kita nak ingat balik apa yang telah kita belajar dulu. Ah Baik. Siapa nak cuba? Apa kata kita mulakan dengan Rita? Rita nak cuba menjawab soalan Cikgu Syam. Kalau salah tak apa, Cikgu salah boleh betulkan. Silakan ya. Rita. Apa nama pendekar Siam tu? Ada jawapan? Ada? Um, apa ni? Laksamana? Laksamana? Laksamana, cikgu? Ya ke Laksamana Hang Tua? Laksamana. Laksamana okay. bermain senjata Laksmana. dengan siapa? Laksmana. Ketika ha. berada di Benua Siam? Siapa? Ah, baik, Rita point. tak boleh jawab. <laughs> tak apa, cikgu. Okey, cikgu teruskan. Tak salah kan. mencuba, ya. ya cikgu betul, boleh mungkin apa. beri jawapan yang tepat. Okey, jawapannya ha -ha. tak lain tak bukan ialah, iaitu siapa dia? Pendekar Cik? Cincu. Okey. Okey. Okay. okay. jadi Hantuah ini sangat disukai oleh Raja Melaka. Yang pertama sekali dia pandai bertutur bahasa Siam. Dalam semena Hantuah ini dia bijak berlawan menewaskan musuh sehinggakan Laksmana uh, telah dihadiahkan Okay, dua kali persalinan daripada uh, Raja Prachao. Okey. Seterusnya kita tengok lagi. Okey. Kerana kehebatan Laksamana Hang Tuah tadi, okay, di mana Raja Pracau telah menganugerahkan dua kali persalinan. Okay, dua kali persalinan atas khidmat bakti Laksamana Hang Tuah. Dan Raja Pracau juga turut menghadiahkan 10 ekor gajah, iaitu 6 ekor gajah kepada Raja Siam dan 4 ekor untuk Laksamana Hang Tuah. Okay. Kemudian, uh, Setelah sekian lama berada di benua Siam, Laxmana bersama rombongan telah kembali dan membawa perkhabaran yang sangat gembira kepada Raja Melaka. Okey? Akhirnya negeri Melaka kekal tenteram di bawah jagaan Laxmana dan bendahara dan oleh kerana kepercayaan Raja Melaka kepada Laxmana Hang Tuah sekali lagi Laxmana Hang Tuah uh, diutuskan untuk merajakan anak anda baginda Raden Bajau di Bukit Siguntang. Itu ceritanya secara ringkas untuk Cikgu Syam panaskan balik ringkasan cerita yang terdapat dalam sastra epik yang anak-anak pelajar telah pelajari sebelum ini. Okey. Jadi seterusnya, okey, Cikgu Syam akan terangkan berkaitan dengan standard pembelajaran pada pagi ini. Iaitu standard pembelajarannya ialah kita nak menganalisis watak dan perwatakan iaitu yang Cikgu Syam sebut tadi ialah watak laksamana hang, hang tuah. Okey, sebelum Cikgu Syam terangkan di sini, anda perlu faham terlebih dahulu apakah maksud watak dan apakah maksud perwatakan. Okey, apa dia beza watak dan juga perwatakan. Anak-anak pelajar perlu fahami terlebih dahulu tentang elemen-elemen kajian dalam sastra. Okey. Kenapa? sebab persediaan untuk kita menulis jawapan khususnya kertas satu bahagian satu. Okay, anak-anak pelajar perlu memahami istilah konsep dan pada pagi ini Cikgu Syam nak menerangkan istilah konsep iaitu berkaitan dengan elemen watak dan perwatakan. Okay, jadi kalau kita lihat di sini watak apa itu watak? Watak ini merupakan pelaku yang terdiri daripada manusia. Okay, Cikgu Syam tegaskan sekali lagi Watak merupakan pelaku yang terdiri daripada manusia, binatang dan juga lain-lain. Okay. Jadi watak pelaku yang terdapat dalam sastra epik, okay, kalau watak yang menjadi kebanggaan bangsa Melayu zaman zaman dahulu, iaitu wataknya ialah Laksmana Hang, Hang Tuah. Kemudian dalam sastra epik juga adanya watak Raja Melaka. Okay. Kemudian adanya Raja Siam iaitu Raja Prachao. Kemudian adanya Pembesar Siam iaitu Oya Bagelang. Okay, itu merupakan watak yang terdiri daripada maknu maknusia. Okay, kemudian perwatakan. Okay, kalau sebut perwatakan merupakan gambaran secara keseluruhan. Okay, sifat-sifat perlakuan, tingkah laku, perangai dalaman watak seperti yang macam mana? Contohnya bertanggungjawab. Okay, baik hati, taat, penyayang, berani, jujur dan sebagainya. Ini melibatkan uh, sifat dalaman watak tersebut. Okay, jadi beza ni watak dan juga perwatakan. Kalau watak dia melibatkan yang luaran, mm -hmm. kalau perwatakan dia perlu melibatkan fizikal dalaman IU. Mm hmm. Jadi penting ya untuk murid-murid uh, tahu tentang watak dan perwatakan ini ya, kerana betul. ia terkandung nanti dalam kertas satu. ya, ya cikgu. Ya, kertas satu. Ah, kekal fokus dan tumpukan perhatian. Teruskan cikgu Syah. Okey, saya teruskan lagi. Watak dan perwatakan Laksamana Hantu. Cikgu keluarkan dalam buku teks uh, sastra epik kita keluarkan di sini pada pagi ini ialah watak dan juga perwatakan Laksamana Hantu. Jadi di sini Cikgu Syah memilih ada empat, okay, empat perwatakan Laksamana Hantu. Yang pertama sekali ialah seorang yang taat kepada raja atau kepada pemerintah. Kita tahu bila kita baca teks okay, nilai insan khususnya di muka surat 49 di baris yang ketiga ada menyatakan okey di perenggan yang pertama di baris yang ketiga ada menyatakan bagaimana ketaatan hang tuah kepada raja dan juga pemerintah di mana bukti ketaatan laksamana hang tuah buktinya bila mana raja melaka ni dia duduk di istana dia mengadap mamak bendahara dia bertanyakan siapakah yang patut kita utuskan ke benua siam okey siapa yang patut kita utuskan ke benua siam untuk membeli enam ekor gajah Laksmana empat. Hang Tua. Ya, Laksmana Hang Tua. Jawapan Yuyu, Laksmana Hang Hang Tua. Okay, uh, jadi pada masa itu Hang Tua berada di istana maka dia merupakan seorang pembesar yang taat kepada raja ataupun pada pemerintah maka dia mengatakan biar hamba yang pergi ke benua Siam untuk memenuhi permintaan raja raja Melaka, hmm. Itu untuk membeli enam ekor gajah, empat ekor gajah jantan dan juga dua ekor gajah betina. Hmm. Itu membuktikan bahawasanya, sebenarnya Laksmana Hang Tua ini merupakan seorang yang taat taat kepada pemerintah. Okey, itu yang pertama. Yang kedua ialah seorang yang fasih berbahasa asing. Bahasa apa tu? Ah, kalau cikgu Syam tanya, anak-anak yang ada di hadapan cikgu Syam, bahasa apakah yang hang tuah fasih? Boleh Yuyu cuba jawab. Kalau boleh. salah cikgu betulkan ya. Okay, Okey, boleh Yuyu. Memandangkan beliau telah diutus ke benua Siam, besar kemungkinan beliau boleh berbahasa Siam, cikgu. Ya, betul. Okey, fasih berbahasa asing. Okey di mana ketika mana hang tuah ni dia mengadap raja prachang. Okey dia mengadap raja prachang, hang Laksmana hang tuah ni boleh bertutur dengan fasih, lembut lidahnya, manis suaranya. Okey bertutur dengan fasih bahasa Siam sehingga kan raja prachau telah menghadiahkan satu persalinan kepada Laksmana hang hang tuah. Hmm. Itu membuktikan bahawasanya hang tuah ini merupakan seorang yang fasih berbahasa ha? asing. Hmm. Jadi anak-anak pelajar kena bagi tahu contoh bahasa apa? Okay, jadi macam Kak Yuyu bagi tahu anda tadi, seketika tadi, bahasanya adalah bahasa si siam. okay, mm -hmm. ini telah dibuktikan di dalam buku teks nilai insan. Okay, itu perwatakan laksamana Hang Tuah yang kedua. Okay, seterusnya ialah seorang yang berani. Okay, sesuai dengan ketokohan watak Hang Tuah. Okay, dia merupakan seorang laksamana yang sangat berani. Di mana bukti keberanian dia? Okey, bukti keberanian Laksmana Hang Tuah ketika mana Raja Peracau dia memanggil Oya Bagelang. Siapa itu Oya Bagelang? Iaitu pembesar raja di negeri Siam. Okey, dia panggil Oya Bagelang, dia bertanyakan, okey, mana pendekar Cinchu? Tujuan apa? Okey, Peracau kata dia nak melihat bagaimana Laksmana Hang Tuah ni bermain senjata dengan uh, Cinchu. Akhirnya keberanian Hang Tuah saat ni dia sanggup. Okey, uh, pantang Melayu kan? Okey, dia dia sanggup untuk bermain senjata bersama dengan pendekar Cincu dan akhirnya okey akhirnya disebabkan keberanian okey ketokohan watak Laksamana Hantuah tadi di mana Laksamana Hantuah telah berjaya menewaskan okey menewaskan pendekar Cincu Okay, bukan sahaja cincu, tapi lima orang pendekar-pendekar yang lain juga turut sama telah ditewaskan oleh Laksmana hantuah. Hang Tuah. Okey, ha, dua orang lagi sempat balik semula ke ke Kemboja. Ha, ada ceritanya. Anak-anak pelajar perlu uh, fahami dan kuasai uh, isi cerita yang terdapat dalam teks tersebut. Okey. Kemudian yang seterusnya adalah seorang yang mempunyai ilmu kesaktian. Okey, ha, ilmu kesaktian macam mana tu? Contohnya ketika mana laksamana hantuah ni setelah okey dia balik semula okey daripada benua Siam Yuyu dia nak balik semula ke negeri Melaka akhirnya dia berlayar meneruskan pelayaran dia. Dan dalam pelayaran Laksmana Hantuah tadi Yuyu, apa yang berlaku anak-anak pelajar? Ah, kalau cikgu macam tanya anak-anak pelajar boleh jawab tak? Apa yang berlaku ketika mana Laksmana Hantuah balik semula ke negeri Siam? Sorry ke, ke ke negeri Melaka? Ah, mungkin seorang yang nak cuba boleh angkat tangan. Ah, boleh angkat tangan ah, tak microphone. bagi ini? Apakah yang berlaku dalam perjalanan Laksmana Hantuah ketika berlayar? kembali ke negeri melaka, ke negeri melaka. silakan murid-murid siapa yang boleh jawab nak cuba silakan ada rita boleh ah kerana mereka tidak pasti mungkin tidak cikgu pasti. boleh ah mengingatkan mereka semula tentang pembelajaran <laughs> ini. okey ah. cikgu gunakan teknik imbas kembali okey ha, anak-anak pelajar perlu ingat di sini okey berbalik kepada perwatakan laksamana hantuah yang keempat Okey, seorang yang mempunyai ilmu kesaktian. Okey, kesaktian Hang Tuah bila mana Hang Tuah ni dalam pelayaran balik dari benua Siam, okey nak balik semula ke negeri Melaka di mana kapal Hang Tuah tadi telah dihadang. Okey, akhirnya Hang Tuah membacakan mantra dia, membacakan seram, uh, seram jampi dia yang mana menyebabkan a uh, bedilnya tidak mengeluarkan uh, asap. Hmm. Ah, ini kehebatanlah semana Hang Tuah. Sebab itulah kalau anak-anak pelajar lihat di sini, okey Adanya perwatakan Laksamana Hang Tuah di mana dia mempunyai ilmu kesaktian. Hmm. Dia berjaya menewaskan musuh dengan hanya membacakan jampi dan juga menterah. Hmm. Okey, kita teruskan lagi. Aa, setelah anak-anak pelajar telah mengeluarkan perwatakan Laksamana Hang Tuah. Di sini Cikgu Syam ada bagi empat sahaja. Bila anak-anak pelajar faham di sini, maka kita nak aplikasikan. Kita nak aplikasikan dalam soalan. Okey, dalam soalan. Jadi kalau anak, -anak pelajar tengok di sini. Okey. Untuk aktiviti yang pertama. Cikgu Syam nak anda buka minda seketika. Okey. Ah contoh soalan dalam respon terhad ini pattern dia. Ini contoh dia. Okey. Kenapa Cikgu Syam kata sedemikian? Sebab jawapan sudah ada di dalam petikan. Okey. Jadi kalau kita melihat di sini dia nak satu perwatakan hang tuah beserta contoh yang terdapat dalam petikan di atas. Okey, jadi anak-anak pelajar kena baca petikan ini, okey, jadi cikgu Syam akan baca petikan ini dan kita bincang sama-sama. Jadi cikgu sebelum itu, sebelum murid-murid menjawab soalan cikgu ini, kita ya. akan berhenti berehat seketika, kembali lagi selepas ini. Kekal bersama didik TV KPM. TV KPM Detektif KPM Kembali bersama Teras Didik TV KPM. Jadi sebentar tadi Cikgu Syam telah mengajar kita tentang watak dan perwatakan Laksmana Hang Tua. Cikgu Syam ada menyebut tentang empat perwatakan utama Laksmana Hang Tua. Jadi Cikgu mungkin Cikgu nak ajukan soalan itu kepada murid-murid. Silakan Cikgu. Ya betul Yuyu. Okey anak-anak pelajar sila perhatikan ini contoh soalan untuk respon terhad. Okey soalan respon terhad uh, kedudukannya berada di kertas satu bahagian satu. Okey. Uh, di mana kalau kita lihat soalan di sini, okay, Uh, sebermula Raja Melaka hendak mengutus ke Benua Siam. Okay. Maka pada hari Baginda duduk semayam, maka Baginda pun bertitah. Okay. Hai Mamak Bendahara, akan sekarang kita hendak mengutus ke Benua Siam. Minta beli gajah pada Raja barang empat ekor yang jantan dan dua ekor yang betina. Okay. Siapa baik kita suruhkan? Maka sembah bendahara daulat Tuanku Syah Alam patik mohonkan ampun dan kurnia. Jikalau lain daripada Laksmakna adalah lambat pergi datang. Maka raja pun memandang kepada Laksmana, Laksmana pun menyembah daulat tuanku patiklah ke benua Siam itu, maka titah baginda benarlah kata Laksmana itu. Okey, ini petikan. Dan soalannya ialah satu perwatakan hang tuah beserta contoh yang terdapat dalam petikan di atas. Jadi pada pagi ini, Cikgu Syam nak refresh balik minda anda. Cuba ingat balik okay, apa elemen-elemen yang telah anda pelajari. Khususnya elemen berkaitan dengan perwatakan. Baik, kita tanya kepada murid-murid. Okay, ya. Jadi murid-murid, nyatakan perwatakan Laksmana Hang Tuas. Bagaimana yang ditanya oleh Cikgu Syam sebentar tadi. Mungkin kita boleh uh, cuba dengan Insyirah. Silakan Isyira. Orang yang baik hati. Eh, seorang yang taat kepada raja. Seorang yang taat kepada raja. Jadi, cikgu bagaimana nak menjawab kertas satu itu dengan ulasan? Silakan, cikgu. Okey. Insyirah memberikan jawapan tadi. Ialah seorang yang taat kepada raja ataupun kepada pemerintah. Okey, itu isi dia. Okey. Jadi, di sini soalan minta bersama dengan contoh. Okay, jadi kalau soalan respon ni anak-anak pelajar sama ada nak memilih, nak mengambil petikan itu pun tidak mengapa ataupun nak menggunakan ayat sendiri pun tidak mengapa. Tapi jangan terlalu lari jauh dengan petikan yang diberi. Mm -mm. Okay, jadi di sini insyirah memberikan jawapan seorang yang taat kepada raja ataupun taat kepada pemerintah. Okay, itu betul. Mm -mm. Mana contoh dia, mana bukti dia? Nak senang anak-anak pelajar hanya menyalin daripada apa? Petikan. Contohnya Daulat Tuanku patiklah ke benua Siam itu. Itu menunjukkan tentang keta ketaatan. Ketaatan siapa? Ketaatan siapa tu agak-agak? Ketaatan Laksmana Hang Tua. Tua. Bila mana raja meminta Laksmana pergi ke benua Siam untuk membelikan gajah. -hmm. Okey. Kemudian kita berpindah kepada soalan yang kedua. Okey. Soalan yang kedua, kalau anak-anak tengok di sini, dia kata, maka titah pracau, hai laksmakna. Jangankan empat ekor Raja Melaka hendakkan gajah. Jika empat puluh sekalipun kita beri. Okay? Maka sembah Laksmakna, daulat tuanku, maka peracau pun hairan melihat sikap Laksmakna dan tahu berkata-kata cara siam dan fasih lidahnya. Anda melihat di sini, Laksmakna tahu berkata-kata cara siam dan fasih lidahnya, manis suaranya. Ada satu perwatakan di situ maka raja pun terlalu amat kurnia akan laksmagna dan dipersalin cara siap. Okay. Ini bukti yang terdapat dalam buku teks anda di muka surat 51. Okey. Soalan nyatakan satu perwatakan hang tuah beserta contoh. Okay, yang terdapat dalam petikan di atas. Apakah perwatakan laksamana hantuah tadi? mungkin kali ini Yuyu pula cuba. Okey, Yuyu nak mencuba. okay. Perwatakannya adalah fasih berbahasa asing. Ia dapat dijelaskan dengan cara melihat kepada petikan itu okay. yang menyatakan bahawa laksamana hantuah tahu berkata-kata cara siam okay. dengan fasih lidahnya dan manis suaranya. Okey, betul Yuyu. Okey, tahniah untuk Kak Yuyu anda pada pagi ini Terima kerana kasih. dia berani mencuba. <laughs> Jawapannya anak-anak kalau anda melihat di sini untuk soalan yang kedua ialah seorang yang fasih berbahasa asing. Okay, kalau anda melihat dalam petikan tadi pun, dia dah bercerita tentang laksmana tahu berkata-kata cara siam dan fasih lidahnya dan manis suaranya. Maka kita keluarkan dalam petikan ini, kalau soalan minta elemen kajian berkaitan dengan perwatakan, maka kita boleh memberikan jawapan ialah seorang yang fasih berbahasa asing. Mana bukti dia? Aa, buktinya anda lihat di sini contohnya maka praca pun hairan melihat sikap laksmagna dan tahu berkata-kata cara siam dengan fasih lidahnya dan manis suaranya ini menimbulkan kehairanan kepada raja raja praca. Okey, ini berkaitan dengan elemen kajian berkaitan dengan watak dan juga perwa perwatakan. Mm -hmm. Okey. Jadi Cikgu Syam teruskan lagi aa, untuk standard pembelajaran yang kedua pada pagi ini ialah teknik plot. Okey, bila sebut teknik plot, anda kena faham konsep apa itu teknik plot. Okey, dan jenis-jenis teknik plot. Ada berapa jenis di situ? Ada sembilan. Anak-anak pelajar perlu faham di sini. Kenapa Cikgu Syah memberikan penegasan di sini? Sebab soalan berkaitan dengan elemen kajian teknik plot, kalau sebelum-sebelum ini dalam soalan SPM, Okey, sering kali keluar dalam soalan SPM yang sebenar berkaitan dengan elemen kajian teknik plot. Hmm, okey. Jadi bila sebut teknik plot anda perlu faham iaitu cara ataupun kaedah pengarang mengembangkan cerita dia. Okey, supaya menjadi mana menarik. Okey, cikgu Sham tegaskan sekali lagi bila sebut teknik plot, cara pengarang ataupun kaedah pengarang mengembangkan ceritanya supaya cerita menjadi menarik. Sama ada dalam genre drama, dalam genre prosa, dalam genre cerpen, dalam genre novel. Teknik plot adalah teknik yang sama saja, Yuyu. Senang saja. Okay? Okay. Jadi bila sebut teknik plot, yang pertama sekali ialah teknik plot pemerian. Apa itu pemerian? Okay. Pemerian maksudnya adalah penceritaan langsung. Anak-anak pelajar kena faham konsep ini dulu. Baru kita boleh aplikasikan dalam soalan yang diberi. Okay penceritaan langsung oleh pengarang untuk menjelaskan sesuatu keadaan ataupun peris, peristiwa. Itu maksud teknik plot pemerian. Okey. Teknik plot yang kedua ialah dialog. Bila sebut dialog ia melibatkan pertuturan ataupun percakapan yang melibatkan dua orang watak atau le lebih. Okey, itu maksud dan dialog. Yang ketiga ialah monolog. Monolog di sini ialah teknik percakapan watak bersuara tetapi seorang diri. Okey. Kemudian yang keempat ialah monolog dalaman iaitu teknik percakapan watak dalam hati. Dia berbeza ni, monolog dengan monolog, monolog dalaman dia berbeza. Hmm. Okey, percakapan watak dalam hati tanpa suara. Okey, kemudian yang seterusnya ialah imbas kembali Okey, apa itu imbas kembali iaitu teknik mengingati kembali peristiwa yang telah pun ber, berlaku. Ingat balik apa yang telah berlaku. Okey? Kemudian yang seterusnya ialah imbas muka iaitu teknik melihat atau membayangkan sesuatu peristiwa yang akan berlaku. Tak berlaku lagi tapi akan ber, berlaku. Itu mm -hmm. beza antara imbas kembali dan juga imbas muka. Dan seterusnya ialah teknik plot kejutan iaitu sesuatu kejadian yang dialami oleh watak secara tidak disangka-sangka. Okey? Dan yang seterusnya ialah konflik di mana teknik watak yang mengalami masalah, perbezaan idea dan lain-lain dengan orang lain ataupun diri dia sendiri. Itu teknik plot konflik. Dan yang terakhir yang anak-anak pelajar perlu kuasai, perlu fahami ialah teknik plot suspend. Apa itu suspend? yaitu unsur yang menimbulkan pertanyaan kepada sesuatu peristiwa yang ada dalam karya yang kita kaji. Hmm. Ya. Okey. Jadi kesembilan ini, kesembilan yang cikgu Syam terangkan tadi, anak-anak pelajar perlu faham. Kenapa perlu faham? Sebab kita perlu aplikasikan dalam soalan. Ah ha, ini contoh soalan dia. Dalam petikan ini menggunakan teknik plot apa? Adakah teknik plot pemerian? Adakah teknik plot dialog? adakah teknik plot imbas kembali? Jadi kita perlu mengenal pasti. Sebab itulah Cikgu Syam kata anak-anak pelajar perlu memahami istilah konsep dalam KMK. Hmm. Ah, perlu faham konsep, perlu faham istilah dia. Okay, bila faham konsep, bila faham istilah, kita boleh aplikasikan dalam soalan yang diberi. Sama ada dalam soalan respon terbuka ataupun dalam soalan respon terhad, tak kisah. Okay? Ah, tak kisah mana-mana. Yang penting kita perlu memahami istilah konsep yang yang diberi. Jadi untuk aktiviti yang ketiga, Cikgu Syam nak aplikasikan yang Cikgu Syam terangkan tadi, apakah teknik plot yang terdapat dalam petikan ini? Hmm. Okey, jadi kalau kita lihat di sini, okey, sebermula Raja Melaka hendak mengutus ke Benua Siam. Okey. Maka pada hari baginda duduk semayam maka baginda pun bertitah. Agak-agak teknik plot apa dah di situ ada di bayangan anak-anak pelajar yang ada di hadapan Cikgu Syam pagi ini? Hai Mamak Bendahara, akan sekarang kita hendak mengutus ke Benua Siam. Minta beli gajah pada raja, barang empat ekor yang jantan dan dua ekor yang betina. Siapa baik kita suruhkan? Maka sembah Bendahara, daulat Tuanku Syah Alam patik mohonkan ampun dan kurnia jikalau lain daripada laksmakna adalah lambat pergi datang maka raja pun memandang kepada Laksmana. Laksmana pun menyembah, daulat tuanku patiklah ke benua Siam itu. Dalam aktiviti yang ketiga, di bawah elemen kajian teknik plot, soalan minta di sini dua teknik plot beserta contoh. Cikgu Syam nak anda keluarkan teknik plot dalam petikan ini. ha. ha. Siapa agak-agak yuyu yang kita nak Soal pagi ini untuk elemen kajian berkaitan dengan dua teknik plot. Baik, soalan Cikgu Syam tadi berkenaan dua teknik plot. Jadi, kita kira siapa murid yang boleh menjawab. Mungkin boleh angkat tangan dan tekan mikrofon. Jika tidak, Kak Yuyu akan pilih siapa yang perlu menjawab soalan Cikgu Syam sebentar tadi. Okey, siapa yang nak mencuba boleh tekan mikrofon. Silakan, Dik. Kita minta Adli Mirza lah permintaan Cikgu Syam. Ah, permintaan okay. khas oleh Cikgu Syam. Adli, Adli Mirza, nyatakan dua teknik, teknik plot. Ya, yeah. yeah, betul Yuyu. Apakah teknik plot dalam petikan ini? Uh, teknik plot yang saya temui dalam petikan ini iaitu teknik plot dialog. Ya, yeah. teknik plot dan dialog. Okey, betul Adli. Dialog. Uh, Cikgu Syam nak panaskan sekali lagi. Apa dia dialog? Percakapan antara... Uh, dua, percakapan antara dua watak. Okey, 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 betul Adli. Oh, Terima kasih. syabas Adli. Okay. Tahniah. Tahniah. Okey, okey. Jadi di sini anda melihat, okey, anak-anak pelajar melihat, okey, satu teknik plot yang pertama yang kita temui yang Adli bagi tahu jawapan sebentar tadi ialah teknik plot dialog. Okey, mana contoh dialognya? Okey, di sini. Hai mamak bendahara, akan sekarang kita hendak mengutus ke benua Siam. Okey, Kemudian ambil salin petikan ini. Okey, salin petikan ini. Daulat tuanku, patiklah ke benua Siam itu. Biar ada dua karakter watak yang bertutur untuk sebagai contoh yang perlu kita tulis dalam jawapan yang diberi. Mm -hmm. Okey, anak-anak pelajar, okey dialog siapa sini. Okey, ha salin dalam petikan itu, salin je. Okey. Jadi yang kita kenal pasti teknik plot yang pertama sekali, okey yang diberikan oleh Adli Mirza ialah teknik plot dialog. Okey. Sebab dalam soalan ini minta dua kan? Ah dua teknik plot. Satu lagi agak-agak apa teknik plot dia? Ada yang boleh jawab murid-murid? Imbas kembali. Imbas kembali. Teknik plot imbas? Kembali. Imbas kembali. Okey, mana contoh kembali. dia? Mana contoh imbas kembali? Imbas kembali. Ya, betul. Mana? Ah, imbas kembali atau imbas muka? Ah, imbas kembali atau imbas muka. Imbas muka. Imbas muka. <laughs> Baik, cikgu. Mungkin cikgu okay. boleh teruskan. Betul ke jawapannya? Okey, jawapannya ialah imbas muka. Tak uh -huh. pergi lagi tapi dah bayang dah apa yang akan berlaku. Kalau uh -huh. imbas kembali ini perkara yang telah pun ber berlaku. berlaku. Okay, jadi jawapan untuk teknik plot yang kedua dalam petikan yang kita analisis sebentar tadi ialah teknik plot imbas muka. Mana contoh dia? Ha, kena bagi contoh. Mana contoh dia? Rita, mana contoh imbas muka? Boleh jawab berita? Boleh jawab tak? Okey, kalau tak boleh jawab, cikgu mungkin cikgu boleh tunjukkan okay, di mana di dalam petikannya. Okay. Okey, contoh dalam petikan di sini ialah teknik plot imbas muka. Hai mamak bendahara akan sekarang kita hendak mengutus ke benua Siam. Dia pergi tak? Tak pergi lagi kan? Mm -hmm. belum pergi lagi. Okey, kenapa nak pergi ke benua Siam? Tujuannya tak lain tak bukan ialah untuk membeli ga gajah. Okey, barang empat ekor yang jantan dan juga dua ekor yang betina. Ini contoh jawapan yang perlu anak-anak hasilkan. Okey, untuk menulis jawapan uh, respon terhad. Hmm. Okey. Baik cikgu, kita akan berhenti berehat seketika. Sebentar tadi cikgu Syam telah pun mengajar tentang sembilan teknik plot. Kak Yuyu berharap agar semua murid tumpukan perhatian agar boleh menjawab kertas satu, kesusasteraan Melayu komunikatif. Kembali lagi selepas ini di Dedik TV KPN. TV KPM Didik TV KPM Masuk ke kelas mula murid-murid. Masih dalam kelas kesusasteraan Melayu komunikatif. Jadi sebentar tadi kita belajar tentang sembilan teknik plot. Dan selepas ini Cikgu Syam akan mengajar murid-murid tentang nilai-nilai murni. Ayuh kita teruskan bersama Cikgu Syam untuk kelas hari ini. Okey bersama lagi dengan Cikgu Syam. Elemen yang terakhir untuk standar pembelajaran pada pagi ini. Untuk kajian dalam prosa tradisional sastra epik diutus ke Benua Siam ialah. Hantuah diutus ke Benua Siam ialah. Okey, kita tengok nilai-nilai murni dia. Okey, bila sebut nilai murni, nilai-nilai yang positif, nilai-nilai yang baik di sini. Jadi di sini Cikgu Syam ada memberikan lima nilai murni. Jadi yang pertama sekali ialah nilai ketaatan. Okey, nilai ketaatan. Mana bukti nilai ketaatan? Contohnya kita boleh ambil pada watak Laksamana Hantuah di mana dia merupakan pembesar yang taat di mana dia telah menunaikan permintaan Raja Melaka. Uh, pergi ke benua Siam untuk mendapatkan enam ekor gajah dia taat kepada raja di situ. Okey, seterusnya ialah nilai murni yang kedua ialah nilai murni keberanian. Okey, nilai murni keberanian jadi anak-anak pelajar perlu ingat, okey, perlu faham, perlu baca, perlu hayati, okey, perlu cari mana bukti nilai keberanian ada dalam cerita tersebut. Okey, di mana contohnya kita melihat keberanian Laksamana Hantuah berlawan senjata, bermain senjata dengan pendekar Uh, yang bernama Cing, Cincu, okay? Dia berani dan dia telah mem, berjaya uh, menewaskan, okay? Bukan setakat Cincu, tapi pendekar-pendekar yang pendekar-pendekar uh, yang yang lain, Okey, seterusnya ialah nilai kebijaksanaan di situ. Bila sebut nilai kebijaksanaan, di mana Laksmana Hantuah tadi dia bijak, Okey, Bukti kebijaksanaan Laksmana Hantuah di mana dia boleh bertutur dengan fasih bahasa bahasa Siam. Okey, okay. seterusnya ialah nilai yang keempat ialah nilai mengenang jasa. Okey, nilai mengenang jasa di sini kita boleh ambil pada karakter watak uh, Raja Pracau. Okey, uh, sebagai kebaktian, okay, sebagai memenuhi uh, hasrat permintaan Raja Melaka untuk mendapatkan uh, gajah yang asalnya nak dapatkan enam ekor gajah. Tapi disebabkan oleh banyak kebaktian Laksmana Hang Tuah ketika Laksmana Hang Tuah berada di benua Siam, akhirnya dia telah memberikan 10 ekor gajah. Okey, maknanya a uh, Laksmana Laksmana ni berjaya okey uh, membawa balik sebanyak 10 ekor ekor gajah iaitu 6 ekor kepada Raja Melaka dan 4 ekor kepada a uh, Laksmana Hang Tuah. Okay, jadi sebagai nilai mengenang jasa maka Raja Peracau telah menghadiahkan 10 ekor gajah dan nilai yang terakhir sekali ialah nilai baik hati. nilai baik hati. Okay, mana nilai baik hati buktinya? okay? di mana kita boleh juga mengambil pada watak Raja Siam itu Raja Prachao, dia baik hati. Mana bukti baik hati dia? Di mana ketika Oya Bagelang memberitahu kepada Raja Prachao bahawasanya hang tuah ni dia tidak boleh masuk dengan cara merangkak. Okay, maka Prachao kata Okey, tidak mengapalah lah. Okey, suruhlah semana tu bersama dengan rombongannya masuk dengan uh, mengadap dengan cara biasa. Okey, ya. uh, maknanya peracau ini dia merupakan seorang yang uh, baik hati. Okey, di sini kita boleh kenal pasti nilai baik hati di situ... pada karakter watak raja siam. Okey, uh -huh. uh, okey di situ. Okey, setelah kita memahami uh, lima nilai di sini, maka kita nak aplikasikan dalam teks dalam soalan. Okey. Jadi dalam soalan di sini anak-anak pelajar di sini boleh lihat dalam aktiviti yang keempat di sini, okay, uh, dalam petikan yang diberi nak satu nilai murni di situ, uh, satu nilai murni, nilai yang baik, okay. Jadi bila kita baca petikan tersebut, kita fahami, kita analisis, kita kaji apa nilai murni dia. Okey. Jadi kalau kita lihat pada petikan ini dia kata maka titah peracau hai pendekar engkau aku titahkan bermain dengan utusan Melayu ini. Okay? Maka kata Jepun itu berapa puluh orang Melayu itu jika seorang dua bukan lawan patik. Okay? Tak kala itu didengar oleh Laksmakna. Kata pendekar itu maka ia pun amarah. Ah, ha, Laksmana amarah. Serta disinsingkan tangan bajunya dan mengisarkan kerisnya ke hadapan. Serta katanya, Cih, hendak berdusta pula. Bicara kamu ini, empat lima berdiri pun tiada endah padaku. Petikan ini anak-anak pelajar boleh kenal pasti di halaman 53. Mm -hmm. Ada dalam petikan ini satu nilai murni dia. Mm -hmm. Jadi murid-murid, nyatakan satu nilai murni yang terkandung di dalam petikan tadi. Mungkin kita boleh cuba dengan Atira. Silakan Atira. Nilai murni keberanian? Ya, betul. Nilai mm -hmm. murni ke keberanian. Nilai keberanian. Okay? Nilai keberanian di situ ada. Mana contohnya? Mana dunia di dia. dalam petikan itu sendiri. Ah dalam petikan itu sendiri. Okey mm. mana petikan dia agak-agak yuyu... yang kita boleh ambil untuk dijadikan sebagai contoh untuk nilai murni keberanian. Ah, apabila dititahkan bermain pedang, Lang Semada Hang Tuah menerimanya. Okey, ini jawapan dia mm -mm. iaitu nilai keberanian contoh maka ia pun amarah serta disingsingkan tangan bajunya dan mengisarkan kerisnya ke hadapan serta katanya, "Cih, hendak berdusta pula." Mm -mm. Itu menunjukkan tentang keberanian watak laksamana hang tuah betul ha ah, okey seterusnya kita lihat pula nilai yang terakhir untuk aktiviti yang kelima okey kalau anda baca petikan ini baca bersama-sama cikgu Syam cuba lihat cuba keluarkan okey dia kata maka laksamana pun menyembah lalu duduk maka oya bagelang pun persembahkan laksmakna hendak bermohon itu maka titah peracau, baiklah balas surat dan bingkis bagelang akan raja Melaka itu dan beri gajah 10 ekor. 6 ekor akan Raja Melaka, 4 ekor akan Laksamana. Mm -hmm. Kerana Laksamana banyak kebaktiannya kepada kita. Maka Laksamana, sembah Laksamana, daulat Tuan Pu Patik Junjung Anugerah. Baik, okay. jadi kita nak tanya kepada murid ya. Apakah lagi satu nilai murni yang terkandung dalam petikan yang dibaca oleh Cikgu Syam sebentar tadi? Mungkin kita boleh cuba dengan Junaida. Silakan Junaida. Nilai murni ketaatan. Okey, nilai murni ketaatan. Mana petikan yang membuktikan ketaatan di situ, Ju? Mana bukti daulat dia? Nilai tuanku, pantik junjung anugerah. Ya, nilai ketaatan mm -mm. contohnya ialah daulat tuanku, pantik junjung anu anugerah. Itu menunjukkan satu nilai murni yang ada dalam petikan itu ialah nilai ketaatan. Okey, Ataupun kalau kita nak bagi lebih lagi isi, tak apa. Okey, awak tengok di situ Raja Melaka telah memberikan 10 ekor gajah. Mm -hmm. Okey, ada satu nilai lagi. Apa agak-agak? Nilai apa agak-agak? Okey. Nilai baik hati. Okey, nilai baik hati. Okey, ya, baik hati. Okey, nak 6 ekor tapi Raja Melaka memberikan 10 ekor Gajah. Ya. Jadi Cikgu okay. mungkin Cikgu boleh merumuskan tentang pembelajaran kita pada hari ini, Cikgu. Okey, rumusan pembelajaran pada pagi ini ialah, okey, kalau kita melihat di sini dalam standard pembelajaran kita pada pagi ini ialah dia membincangkan, okey, tentang uh, watak dan juga perwatakan Laksmana Hang Tua. Uh -uh. Okey, jadi anak-anak pelajar, okey, perlu memahami, okey, perlu menguasai teks yang yang dikaji. Okey, uh, orang kata perlu uh, memahami elemen-elemen kajian dalam setiap soalan yang diberi. Cikgu okay. dengar cerita, cikgu nak dendangkan ya, sedikit betul. lagu. Cikgu. Jadi sebagai rumusan <laughs> akhirnya pada pagi ini, okay, sebagai rumusan akhirnya pada pagi ini, kalau anda melihat uh, ilustrasi gambar ini, dia menunjukkan tentang seorang tokoh, okay, yang terkenal seantero dunia iaitu tak lain tak bukan ialah wataknya Laksmana Hang Hang Tuah, okay. Jadi sebagai rumusan akhir pada pagi ini untuk sesi pembelajaran kita pada pagi ini, okay, cikgu Shah makan Uh, memestamukan uh, puisi tersebut okay? dan set, uh, dan cikgu syana anda cuba lihat maksud dia uh, maksud pada rangkap yang pertama dia juga rangkap yang kedua di baris yang ketiga dan juga di baris yang keempat dia menceritakan tentang apa sebab dalam pantun ini dia berceritakan tentang kehebatan ketokohan Okey, kebijaksanaan, ketaatan, kesetiaan, watak yang kita bincang pada pagi ini ialah watak Laksmana Hang Tuah yang terdapat dalam buku teks Silakan anda cikgu. iaitu Hang Tuah hmm. diutus ke benua ke benua Siam. Okey. Sebagai rumusannya Yuyu, okey. Kait ciku buatku kudapan, manis buah harum baunya, tangkas kelaku tokoh pahlawan takkan menyerah menentang musuhnya tangkas kelaku tokoh pahlawan takkan menyerah menentang musuhnya bunga layu kumbang durjana akar berkasih merasa terbuang takkan melayu hilang di dunia azimat laksmakna bangsa diculang takkan melayu hilang di dunia azimat laksmagna bangsa dijulang terima kasih cikgu merdu betul suara cikgu itu dia takkan melayu hilang di dunia Azimat Laksmana Bangsa di Julang. Jadi ingat murid-murid apa yang kita belajar tadi tentang kisah peristiwa Hang Tuah dihantar ke Benua Siam. Kemudian Cikgu Syam juga turut mengajar tentang 9 plot, 9 teknik plot dan juga beberapa nilai murni. Diharap agar murid-murid dapat menggarap pembelajaran kita hari ini dan kita akan jumpa lagi di episod lain akan datang teras di DTV KPM. Assalamualaikum, salam hormat. Bye! pelajaran kesesteraan Melayu komunikatif atau KMK ini merupakan satu subjek yang kian menarik serta lebih berfokus. Jadi anak-anak calon SPM akan lebih terdedah dengan pembelajaran yang bersifat komunikatif iaitu berkomunikasi dengan banyak pihak. Ini sangat penting kerana hal ini akan menambah ruang lingkup bakat kemahiran serta meningkatkan keyakinan diri anak-anak. Okey. Jadi tiga segmen dalam KMK ini iaitu apresiasi sastra, pembangunan insan dan penghasilan karya ini akan membantu meningkatkan jati diri murid-murid. Selain itu murid akan banyak terdedah kepada pembinaan potensi diri, menerusi penghasilan bahan karya sastra ini. Dide TV KPM